yang dikatakan enactment hudud kisas dan takzir PAS ni, dia bukannya daripada undang-undang Islam yang sebenarnya. Mana ada undang-undang Islam kata mukallaf mesti 18 tahun. Clear yang tu. Membenarkan liwat isteri, bukan liwat. Ini bercanggah sama sekali dengan Islam. Tak tahulah saya kalau pahaman pahaman ini dibawa oleh rakan-rakan dalam PAS boleh main belakang isteri. Itu tak liwat. Jadi saya nak tunjukkan bahawa yang PAS sebut ni pun bukan yang disebut sebagai enactment hudud ni pun bukan hudud yang dibawa oleh Rasulullah. Mereka sendiri. Dan yang paling saya takut ialah kenyataan seorang sahabat saya. Yang saya paling takut seorang sahabat, seorang tokoh politik PAS yang agak senior, veteran, beritahu kepada saya. Dia kata sebenarnya Syekh memang sengaja dibuat silap-silap supaya UMNO tolak. Saya cek balik. Bila cek balik, rupanya betul. Pejabat mantan Tun Mahathir dulu beritahu, memang Tun Mahathir dulu tolak kerana ini bukan hudud Islam, hudud PAS. Ada pencanggahan jelas. Isteri dibenarkan boleh diliwat, mukallafnya 18 tahun, dah banyak lagi lah sebenarnya. Jadi ditolak. Kemudian di spin bahawa Dr. Mahathir tolak hudud. Yang Dr. Mahathir maksudkan, dia tolak ini. Yang ini yang jadi masalah. Yang kita nak sebut lah, Datuk Speaker. Pada saya, PAS boleh ke nak cakap pasal hudud dalam keadaan antara perkara yang paling kritikal yang perlu dipelihara dan dijaga ialah soal akidah.